Mula-mula, kita type login https site google.com/moe.edu.my. Okey, kemudian ada keluar perkataan D5, kita tekan log masuk. Okey, so masukkan nombor ID yang diberi dan juga password yang telah diberi. Okey, kemudian kita ada menu murid, guru dan sekolah. Kita pergi dekat menu murid. Okey, dalam menu murid tu kita ada buku teks digital, aktiviti, aplikasi, pusat sumber, email, kalender, maklum balas dan rakan D5. Kemudian dalam aktiviti kita ada Google Classroom, Microsoft Teams, EduWeb, video didik, pertandingan Minecraft, okay, dan seterusnya. Okey, kita klik Google Classroom. Okey, so dalam Google Classroom, katakan kita dalam kelas 1 AB. Okey, di situ ada stream iaitu announcement yang guru beri. Kemudian kita ada classwork. Kemudian kita ada people. Okey, people maksudnya nama guru dan co-teachers dan juga nama-nama student. Okey, untuk classwork, okey, guru akan bagi tugasan dalam classwork berdasarkan subjek. Okey, kalau guru awak bagi tugasan pada subjek tersebut, maka dia akan keluar pada subjek-subjek tersebut.